Right. Track guys. Ganjunan guys. Apa ya? Radang ah. Lama. Tarik pin. Ganjun pin. Hah? Pari, pari ya, pari. Pal, tolong senter, Pal. Senter, Pal. Pin. Lelok pin, lelok pin. Lelok pin. Eksekusi pin. Us. Ah. Ambil dua pin, ambil dua pin. Was, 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 was. Ni, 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 ni. Jalan tu dia. 5 kilo guys. 5 kilo guys. 5 kilo guys. Lima kilo guys. Sui. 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 Alamnya kena ni ada pisau eh. Oh, tang tolong tang pak. Tang sini. Putih sini, pas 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 pak. Putih sini, putih sini. Kan iku apa iku tinggal pak sama. Angkat guys. Cuba geriti em. Apa yang dulu sebab lah. Cepat ya. Matang ni. Guys. Umpan undang hidup guys. Berang kira-kira. Mau kilo guys. Ah. Ah. Tertat je lu. Mantap. Moronai mantap.